Sebuah kotak sebuah kotak mengandungi dua jenis oren, M dengan N. M dengan N dengan nisbah 3-4. Jika 7 biji oren dipilih secara lawak daripada kotak itu. 7 biji ya dipilih daripada kotak itu. Cari 6 biji oren yang dipilih adalah jenis M. Okey, kita ada dua jenis. So jenis M kita ada 3 daripada 7. Jenis N kita ada 4 daripada 7. Okey. So sekarang ni dia nak jenis N. So N awak ni sekarang jadi P. M awak ni jadi Q. Dia nak ada 7, N 7. N kecil ni 7. Dia pilih 6. So 7 C 6. So 4/7 kuasa 6. 3/7 kuasa 1. Siapa lupa probability, tengok balik topik probability. This one is very senang. Very the easy. So ni tekan saja calculator dapat 0.1044. Okay. Cikgu pesan lagi sekali. Sekiranya cikgu takkan buat penuh. Okay. Cikgu bagi jawapan. Tapi sekiranya awak tidak dapat jawapan itu, bolehlah awak tanya dekat grup Telegram. Okay. Jangan segan. Sebab reason kenapa cikgu tak buat penuh, sebab cikgu nak awak kira. Tolong kira. Jangan tengok je. Ni bukan wayang. Okay. Nombor 2. Dia kata sekurang-kurangnya 2 biji oren M dipilih. M pula dipilih. So awak punya M ni pula jadi P. Sekurang-kurangnya 2 biji oren. Okay. Paling sikit 2 lah. So P, X kena lagi besar sama dengan 2. Okay. Dia nak 2, 3, 4, 5, 6, 7. So ada banyak. Yang dia tak nak, 0, 1 tak nak. So probability yang paling besar adalah 1. So 1 tolaklah P, X lagi kecil daripada 2. Yang tak nak. So 1 tolaklah tak nak, dapatlah yang dia nak. So itu 1 tolak P, X sama dengan 0. Lepas tu tolak P, X sama dengan 1. So 1 tolak NC, 7C, 0. Sekarang dia nak M. M awak ni jadi P. M awak ni jadi P. So 3/7 kuasa 0. So 4/7 kuasa 7. Okay. Lepas tu tolak dengan 7C1. 3/7 kuasa 1. 4/7 kuasa 6. Ni. Tolaklah. So tekan calculator. Ingat eh. Kalau tak dapat, tanya dekat grup. Tekan calculator dapat 0.8757. 6, sorry. Settle. Dapatlah 5 markah dekat situ. Okay. B. Masa yang diambil untuk menjawab ujian formatif matematik tambahan tingkatan 5 mengikut taburan normal dengan min. Okey, ni taburan normal. Ini standard lah. Yang biasanya kat atas dibagi NCR tu NCR, kat bawah ni adalah Z score. Ataupun X score. Okey, jadi dia bagi mengikut taburan normal, min dia 90. Okey. Sisihan pawai dah bagi 12 minit. Okey. Soalan nombor 1. Jika seorang pelajar dipilih secara rawak, okay, if a student is randomly selected, find the probability that he takes less than 81 minutes or more than 108 minit to answer the test. So dia kata atau. So seorang pelajar cari kebangan mengambil masa kurang daripada 81. So P X kurang daripada 81. So ni X kena tukar jadi Z score. So apa formula dia? P X ni sekarang dah jadi Z. 81 kena tukarlah. 81 tolak mu 90 over 12. Ni. Okay. So dapat P Z lagi kecil. 81 tolak 90 lagi 12. So P Z lagi kecil, negatif 0.75. Ni lukislah bell shape.
Okay. Lepas tu lukislah bell shape sekejap. Tolak 90. Lagi. Belas. So ni lukislah bell shape. Ni macam ni. Okay. So kalau PZ lagi kecil 0.75, dia terus akan jadi positif more than 7.5. Ni belah kanan. So tengoklah probability distribution punya table. Okay. Probability distribution table SPM. Dia kena type out table SPM. Kalau tidak dia keluar banyak table. Dekat degree pun korang akan belajar table-table ni. So dia tadi 0.75 kan. Okay, 0.75. So tengoklah 0.75. Apa tu? Dapat tu 0.2262. Okay. 0.2266. Bukan 62. 0.766. Okay. Lepas tu dia kata lagi satu. Or more than. Lebih daripada. 108. So ada lagi satu. PX more than 108. Ini pun sama. Tukar PZ more than 108 tolak 90 bagi 12. So nanti akan dapat P Z lagi besar daripada 1.5. Ini dah memang positif lah. Ini ke kanan dah positif. Boleh terus tengok table lah. 1.5. 0.0668. 0.0668. X minus mu less than 81. Okay. Ini patut gabung lah. More than X lagi kecil pada 81. X lagi besar pada 108. 90 minit. Okay. 12 minit. Same. Okay. Alah. Sekejap. Okay. Kita tersilap ni. Sekejap eh. Patut di sekali. Okay ni. Lagi sekali. Formula nak tukar X minus mu over standard deviation. Ni nak tukar jadi Z lah, Z score. Okay, kita ada kata lagi kecil X P. Okay, X lagi kecil daripada 108. Lagi kecil daripada 81. Mana pemadam? Mana? Okay, lagi kecil pada 81. X lagi kecil pada 81. Okay. Tapi X ni lagi besar daripada 108. So 108 tu lagi kecil pada X lah. Ni. So tukar. Ni 108 tolak mu tadi 90. Over standard deviation 12 X Z dah jadi Z 81 tolak 90 12. Ni. So ni dapat 1.5. Okay, Z 81 tolak 90 bagi 12.
negatif 0.75. Okay, the case bell shape. Zas, zas. Okay, so sini tengah kosong. Ini Z lah. Haa, ni Z. Jangan confuse tak? Ada yang X. Tengok apa yang dia bagi. Macam ni dah tukar Z. So 0.75 dekat sini. Negatif. Sini adalah 1.5 lah. So dia nak tengah ni. Haa, tengah tu. So macam mana dia dapat area kat tengah tu? Haa ni. So yang dapat area kat tengah ni. So nak cari area kat tengah ni. Okay, dia dah masuk dua-dua bahagian. So kena tolak lah. Dia tolak sini, warna putih ni, tolak warna putih ni. Maksudnya, satu kena tolak P, Z lagi kecil daripada negatif 0.75. Okay. Lepas tu tolak dengan P, Z lagi besar daripada 1.5. Tapi kita tahu bila dia ke kiri dan negatif, dia akan macam ni, ke kiri dan negatif. Dia akan jadi ke kanan dan positif. Terus tukar. Tolak PZ lagi besar 1.5. Ni. So, dah dapat situ. Ni tengok table 0.75 dengan 1.5 tadi. 0.75 2266 dengan 00 tidak 0.00 0.00. Okay. So tolak 1 tolak 0.2266 tolak 0.0668. So dapatlah jawapan 0.7066. Okay. Okay, bawah ni, nombor B2. Okay. Didapati bahawa 5% daripada pelajar mengambil masa kurang daripada T minit. Okay, T minit.